Selamat petang Malaysia. Selepas drama Demi Drama yang dipaparkan oleh geng-geng Najib Razak banduan di Penjara Kajang iaitu uh, drama berkaitan bolehnya Najib hadir di uh, hadir ke parlimen dan telah ditolak oleh penjara uh, Jabatan Penjara dan pasukan peguam Najib kata mereka bagi masa 12 jam kepada Menteri Dalam Negeri untuk menjawab rayuan mereka. Kalau tidak, mereka akan ambil tindakan undang-undang. Ah, Sabudin kata dalam tulisan terbarunya di Facebook beliau kata. Daripada uh, Peguam Najib menyaman kerajaan Bagus dia saman pula Supaya Najib dapat pulang ke rumah <laughs> Jangan Alang-alang nak mendapatkan Kebebasan pergi parlimen Lebih baik mintalah kebebasan pulang ke rumah uh, Itu lebih lucu lah So hari ini Selain daripada drama Yang luar biasa Berkaitan dengan Bolehnya Najib hadir di parlimen dan juga ditolak oleh Jabatan Penjara dan juga bakal tindakan undang-undang oleh pasukan Najib kerana Najib nak sangat datang hadir di uh, persidangan parlimen hari ini tular pula satu laporan yang menyatakan adakah Perdana Menteri akan menghadap agung hari ini wow semua ini timbul daripada dedahan Zaharin yang telah dipecat AMNO seperti yang dijanjikan oleh Datuk Zaharin beliau kata dia akan lebih berani selepas dipecat oleh AMNO dia akan lebih berani mendedahkan mendedahkan menentang demi menentang apa yang dibuat oleh Zahid Hamidi hari ini akhirnya Datuk Zaharin mengotakan janjinya apabila mendedahkan satu rahsia besar Ketua Cawangan AMNO yang dipecat iaitu Datuk Zahari Muhammad Yassin membuat pendedahan kononnya Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan menghadap yang di Pertuan Agung Al Sultan Abdullah Riyadhuddin Al Mustafa Billah Shah bagi memohon pembubaran parlimen. Zaharin mendakwa kononnya Ismail Sabri akan ditemani oleh Datuk Seri Ahmad Maslan mewakili Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi akan pergi ke Istana Negara menghantar surat bagi meminta Parlimen dibubarkan segera. Tangkap layar kenyataan Zaharin itu juga tular dalam platform media sosial lain dan ia menimbulkan spekulasi bakal tercetus satu lagi drama politik yang tidak berkesudahan. Setakat ini, tiada sebarang penafian daripada setiausaha agung UMNO maupun kenyataan rasmi menafikan dakwaan Zaharin tersebut. Namun, ia menimbulkan minat pengamal media yang berkemungkinan akan berkumpul di hadapan Istana Negara bagi membuat liputan berhubung dakwaan Zaharin tersebut. Malah, Kenyataan Zaharin itu juga menghangatkan lagi suasana politik tanah air selepas UMNO pada Jumaat lepas membuat pendirian agar Ismail Sabri mempersembahkan dengan kadar segera cadangan pembubaran parlimen kepada Agong yang mahu diadakan juga pada tahun ini. Kabar cerita esok pagi Isnin, Datuk Seri Ismail Sabri diiringi oleh Datuk Seri Ahmad Maslan, mewakili Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, akan pergi ke Istana Negara menghantar surat bagi meminta Parlimen dibubarkan segera kata Zaharin semalam. Bagaimanapun, tiada sebarang pengesahan mengenai perkara berkenaan apatah lagi menurut Menteri Kanan Perdagangan Antara Bangsa dan Industri Datuk Seri Azmin Ali, Perdana Menteri pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong dengan mandat oleh Jemaah Menteri bukan mandat Presiden UMNO. Beliau berkata, perkara itu termaktub dalam perlembagaan persekutuan iaitu Jemaah Menteri boleh menasihatkan Perdana Menteri untuk tujuan tersebut. Perlembagaan dengan jelas menyatakan yang menasihat yang di-Pertuan Agong adalah jemaah menteri. Perdana Menteri pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong dengan mandat oleh jemaah menteri bukan mandat perdana. M Presiden AMNO katanya lagi. Ketua pembangkang Datu Sri Anwar Ibrahim juga dilaporkan berkata AMNO tidak mempunyai kuasa untuk mendesak Ismail Sabri membubarkan parlimen dan mengadakan PRU 15. Beliau berkata Ismail Sabri mempunyai majoriti sokongan dan kemampuan untuk membuat keputusan akhir. AMNO ada 38 ahli parlimen. Dalam sistem 38 ahli parlimen tidak boleh paksa buat keputusan. Keputusan harus dibuat Perdana Menteri. Sekiranya Perdana Menteri mempunyai kekuatan dan boleh bertindak dengan waras sebagai Perdana Menteri kata Anwar lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Apakah benar Perdana Menteri menghadap yang di Pertuan Agung hari ini? Dan adakah benar beliau ditemani oleh Ahmad Maslan? Dan kalau begitu, adakah minggu ini juga kita akan bubar? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk drama-drama politik yang sedang berlaku di Malaysia ini. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye yang telah diberikan oleh rakyat kepada seseorang YB itu dapat dipertahankan yang dipertua Dewan Rakyat hari ini Tan Sri Azhar Azizan Harun berkata akta lain ialah akta agensi kawalan sempadan Malaysia pembubaran 2022 akta sistem insurans pekerja in pindaan 2022 akta keselamatan sosial pekerja 2022 dan akta majlis pembangunan wilayah ekonomi pantai timur pindaan 2022 Saudara-saudara Azhar juga berkata demikian, berkata demikian pada permulaan persidangan Dewan Rakyat hari ini. Beliau turut maklumkan mengenai perutusan yang dipertua Dewan Negara Tan Sri Rais Dr. Rais Hatim, yang menyatakan persetujuan Dewan Negara terhadap kesemua 25 rang undang-undang diluluskan Dewan Rakyat pada mesyuarat kedua penggal kelima Parlimen ke-14. Saudara-saudara sekalian, bercakap tentang isu lompat parti ini, Aku pikir inilah perkara yang paling menarik berlaku pada hari ini. Tindakan yang di Pertuan Agung meluluskan akta larangan ahli parlimen bertukar parti adalah satu perkara yang paling ditunggu oleh rakyat Malaysia. Bukan kita tunggu nak pilihan raya. Kerana bagi aku. Pilihan raya bukan jawapan kepada kestabilan Malaysia, kerana sudah banyak kali pilihan raya berlaku. Akhirnya apa yang berlaku? Ada ahli parlimen, ada adun atau ahli Dewan Undangan Negeri berpindah. Bahkan bukan sekadar sekali dua kali, tapi ada yang telah berpindah sehingga tiga kali. Dan aku setuju dengan. Uh, Kelulusan larangan ahli parlimen bertukar parti ini kerana ianya dapat menjaga hak para pengundi, dapat menjaga um, mandat, dan ini menguntungkan rakyat. Mungkin merugikan buat ahli parlimen kerana ada yang kata hak mereka untuk berjuang telah disekat, tapi aku pikir. perkataan hak mereka sebagai YB telah disekat itu tidak sesuai kerana mereka dapat pekerjaan mereka sebagai YB daripada undi rakyat. Jadi kalau mereka kata mereka mau berjuang dan mau melompat parti, sebenarnya aku rasa itu hanya mementingkan diri. Bayangkan sajalah kalau kita memilih dia kerana dia daripada parti yang kita mahu. Tetapi akhirnya oleh kerana dia lompat parti, apa yang berlaku? Ialah, parti yang sepatutnya kalah, kini menjadi parti kerajaan. Paling mudah cakap UMNO. Pada PRU 15 yang lepas, UMNO sudah kalah. Dia bukan lagi kerajaan. Tapi hari ini, tiba-tiba jadi kerajaan. Bukan melalui peti undi, tetapi melalui langkah syaratun dan langkah-langkah ahli-ahli politik, ahli-ahli parlimen yang telah menodai mandat rakyat. Sehingga kan ada rakyat yang sanggup menyaman ahli parlimen. Paling senang kita cerita Azmin Ali disaman oleh pengundi Gombak. Walaupun Azmin Ali menang atas uh, atas uh, keputusan mahkamah itu, tetapi itu bukti bahawa ahli uh, Para pengundi di kawasan Gombak sudah mula jemu, sudah mula muak dengan perbuatan lompat parti mengkhianati mandat yang telah diberikan oleh rakyat. Saudara-saudara, sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi, bye bye.